Hello, welcome back. Baba dujon tu hasilai, aji dujon dikhai di boleh. Maksud tu kahori lahir asal, boleh itu gemuruh gemuruh dikhai di boleh sedai. Kabole, sahih bra olap khada bra, batana lu boleh request kuras. Adam mutton bo, nenek adam mutton beti jadi, ini jadi ni hati orang dia. Mesti dia mesti kita mandi, nama nusam. Amin. Kabole baba tu jod start kuras. Jalo, jalo, kamu. So, mami kuras deh. Iya, sih tiga. Cibani lebih na, hmm, apa? Saya aja. Kamu kamu tu jinak aja kau dah, hmm. Wei, lepas kau nak aja dah, sok aja, pala aja. Ini, ini. Mang sudah milai dong. Hei, hmm, kalau itu jadi apa sih na? Hmm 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 hmm. Kalau bi nam bisa tu, hei, di piak na piak bisa sih, hei. Hmm, baru tahu kau lagi. Hmm, kau no. Amilah sab-sabarkan. Bapa tu jangan saya na mangsu holi bi, bat holi bi, kolar holi bi, bisi kami deh. Mau tu, pat kadam dia kolar tu kabel muncayo. Macam? Kungkung kalau ni na, mangsa pak kalau ni, kalau ni, kalau ni kadu, biar lagi dia. Jo, mangsa ni lebih mila lo. Ayo. Mana nak bang? Mangsa ni tak kira na. Kalau lebih cepat gitu, bagai lebih mangsu mangsu ini mital deh. Macam ni kau ni. Makan tu. Pat kata mina, cek kering kuri luar lagi. Muda handu na, muda. Manu kado, pat berahi kamp kura kua na. Kalau, itu berakawa lagi. Oh, sih sih lepas jam. Kilam buat sam. Subji bani lo bina. Hamba mo. Ayat.
아잉, 롱대. 두산인 다인 롱대. 옛날에 또 나오네. 나지, 나지. 다인, 나 아버님도 이거 가버린 문제 있거든. 자진 굴기는 갈리나, 맞아, 틱 갈리시 굴리 뺏습니다, 로. 그물, 그물 구하드나. 아미도, 이제 얼리비, 미시 가봐봐라. 얼리비 잘, 그, 이만 가봐는 못내도. 응? 응. 가볼라게. 누나, 말로 꼬이는 건 맨 굴기는 가도, 아미도 빛이 모자라게 하오. 그래놓고, 왔어요. 잠들 아, 씨가 몰라요. 잡잡다. 밭 빛이 당하고 가볼라지. 맨 가자룩이 거지, 어. 봐봐도, 밭 당하고 가시고 원래 굳이 봐요. 벌써 많이니까 해야지. 그래, 이거. 맛있지 않나? 응. 맛있지 않나, 왜? 빵스티 나. 나. 보다도 발은 허니, 어. 빵스티는 허니. 오. 나 잘 자고. 코스팅아, 아유팅아, 흐리비 다 이겨나고. 룽. 라라라. 여비나? 어머, 어머. 아이. 가보? 어느? 잠시. 돌아, 돌아, 돌아. 봐봐도 가도. 그러면은.
가보나. 봐봐도 뭔 이제 가서 그래 삼대분나 해도. 남이도 이제 삼 니가 원래 이제 망신도 찍고 나지. 망신 나갈래 아로 삼대 가보도. 얘는 너나 많이 보라 오늘 늦게 하자 버리지 말라겠나. 지금 돼. 아니 너 발라를 좀 헹구지잖아. 가야지 가자마자. 这个老三难不能的。 가나 집안이 비실리겠나. 인가 보기는 무릎 가야겠다. 이게나 가면 아니야. 이제 가시다. 계란 좀 와봐자.
سبانا قول بده تالي بده امي سبا قول اجده مايا جندو كاكوتو موشي الو نيكس فيديو ده لو كرو بو ثانك يو جي هن تبو لو كيتينس دياسه سامن لو كيتينس دياسه ماكس